nak tanya about what is the most special thing about Sophia Rose? So, pada peminat shawl printed, kat sinilah kalau anda nak cari shawl yang custom printed beridentitikan art to wear. Macam baru-baru ni daripada Kota Madrid. Sebelum tu daripada Kota London. Kalau pakai kaki memang nampak elegan dan mewah. Okey, kita ketengahkan material lace. Sesuai untuk pakai ke pejabat, untuk pergi jalan-jalan pun boleh.